Bayangkan, last season, at the end of musim 2021-2022, Messi mencatatkan lebih kurang 6 gol dan juga 14 assist tak aku dekat pentas Ligue 1. Ha, dekat Champions League, mungkin ada juga numbers dia tapi tak sebaik sewaktu di Barca. Tapi kalau tadi cakap dekat Ligue contohnya, 6 gol di eh, penghujung musim. Sekarang ni baru berapa game, hmm. dia dah pun 5 gol which is, aku rasa, this is the real... Uh, Messi yang PSG nakkan dari Barcelona bukan last season. Ramai kata dia nak dia nak sesuaikan diri last season. Hmm. Mungkin duduk <coughs> lebih 10 tahun dekat Barcelona is a new culture, is a new team, is a new place. Tapi untuk Lionel Messi, uh, apa yang sangat happy bila tengok form Messi dekat PSG sekarang. Dia tutup apa kekurangan yang ada dekat Mbappe sekarang ni sebenarnya. Hmm, hmm, Sebab Mbappé banyak cerita dalam padang Luar padang hmm. Aku tak rasa Mbappé Sekarang ni Is the best Mbappé Dalam the last 2-3 season Tak Tak betul. Tapi benda tu Tak ramai yang orang akan sentuh Sebab the team still going well Disebabkan Messi punya form Rem. Betul okay, um, okay Last season betul lah uh, Messi Nampak Macam kau cakap tadi lah Dia daripada Dia membesar dekat Barcelona hmm. Dia daripada kecil Daripada youth Sampailah Ke senior team Yes And then tiba-tiba Cara dia keluar tu pun Yalah, all, all, all football fans macam sedih juga lah. Hmm. So, bila dia masuk PSG tu, of course, macam aku cakap lah. Dia orang, even the best playing in the world pun, tak semua orang sama. Hmm. Mesti dia akan akan go through that period yang, okay, this is a different <coughs> tea, new language, new food ke, <coughs> apa masalah, lifestyle ke. Oh, okay. tiba aku nampak Eiffel Tower lah depan mata kan. <coughs> so, untuk this this season, mungkin masa um, masa football break tu, hmm. dia dah dia dah get things done. Dia macam dah betulkan sikit mentaliti dia okay. macam mana dia dah patch things up dengan Neymar. Neymar pun last season pun ada period yang dia tak okey, ada hmm. banyak rumours yang mengatakan front three tu tak ngam. Hmm. Mbappe lepas tu Mbappe punya form pun since dia sign contract hmm. mega Since mega jadi CEO. Since jadi <laughs> CEO, jadi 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 masalah. Tak tahulah okey tapi This year, uh, hari tu aku, uh, aku, aku uh, few few months ago ke few hmm. weeks hmm. lah nampak Messi post yang kata a uh, good pre match warm up okay. with the team. Okay. Uh, so nampak dia punya confident dah dah mood dah, dia makin mood dia baik. Mood makin baik. Uh. Uh, Neymar pun dah performing well. Yes. So aku rasa dia dah dah find that that tune. Team team play player lain pun dah faham gameplay Messi ni macam mana. Hmm. So dia orang try to try to gel with Messi punya gameplay hmm. instead of the whole team. And then the manager pun aku rasa main peranan juga. Sebab mungkin last season susah nak control player-player yang star-studded team ni. Hmm. Tapi this, mungkin this time around, this manager, this new manager, aku tak ingat nama dia apa. Mungkin dia dapat sort things out, hmm. patch things up with the players. Yes. Okay. This is the the gameplay that you wanna to go. Kish, perubahan manager main peranan untuk Messi kat PSG. Oh, perubahan yang uh, manager tu aku rasa impact yang terbesar. Hmm. Christophe Galtier ini adalah jurulatih yang dikenali hmm. atas kebolehan Organisasi dia tu um, Pasukan Nice Di bawah dia Yang uh, setahun lepas Menang Liga tu hmm. Sebuah pasukan yang sangat organized defensively okay. Dan prinsip defense first tu Dia dah bawa kat PSG this year hmm. And satu perkara perubahan besar Bagi aku eh. Orang ramai tengok Messi punya performance Which aku setuju aku rasa Messi has been absolutely brilliant This year even hmm. goal dia hari tu Uh, yang dia score, uh, even for Argentina pun hmm. nampak seperti seorang pemain yang dah pulang kepada form asal dia, dia di Barcelona. No nah, exactly, <laughs> tak masuk akal langsung. Um, and anything and about anything about uh, Lionel Messi, is, aku rasa perubahan yang sedang activate dia punya form itu hmm. adalah perubahan yang berlaku kepada Neymar. Okey. Baru-baru ni aku dengan aku nak plug sikitlah. Ha. Baru-baru ni aku dengan Chun Hang ada breakdown pasal Neymar lang gol penalty. Nak tunjuk kenapa ni promo ah, kena, promo okay. sikit Nak tunjuk kenapa Neymar dah jadi seorang pemain yang sangat berbeza pada okay, ketika okay. ini. Evolusi dia last few years compared to this year, hmm. dia dah menjadi seorang pemain yang melakukan lebih banyak tekanan tackle simple example lah. Ha. Aku tak ingat the exact numbers. Tapi Three years ago untuk tackles ataupun pressures dalam squad PSG itu hmm. ranking dia belas belas, tapi musim ini dia berada di kedudukan keempat kalau tak silap aku, which is a sizable jump hmm. menunjukkan bahawa dia seorang pemain yang work rate dia dah meningkat naik, hmm. output dia dah meningkat naik, hmm. dan itu membantu Messi. Kenapa? Kita tahu Mbappe adalah pemain yang tidak akan diberikan tanggungjawab defensif, hmm. Messi pula adalah seorang pemain yang kalau hang bagi dia tanggungjawab defensif, hang takkan maximize dia. Mm. Yeah. Hang kena bagi dia freedom. Mm. So bila dah ada dua, at least Neymar kena tunjukkan work rate. And dia tunjukkan benda tu. Dia yang drop to the left and tolong full back cover most of the times this year. Tapi at the same time, output dia kat bahagian hadapan pun tak masuk akal juga. Betul tak? Erling Haaland tahun ni eh, goals and assists, goal contributions lah 22. Okay. Neymar 20 banyak berbeza eh. Okay. So bagi aku Neymar's form, Neymar's work rate hmm. and cara Christophe Galtier bawa Neymar into the team dengan peranan yang baru ni secara hmm. tidak langsung activate Lionel Messi punya prestasi. Hmm.